Hai murid-murid, dalam video ni kita akan lihat topik pecahan daripada suatu kuantiti ataupun lebih mudah kita panggil darab pecahan. Jadi sebelum itu sekiranya murid-murid ingin lihat video-video yang seterusnya, murid-murid boleh klik subscribe dan bell button. Baik murid-murid, sekarang kita lihat contoh yang pertama. Kira 1 per 2 ataupun nama lain untuk 1 per 2 adalah setengah. Kira setengah daripada 12 biji guli. Sini ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Ada 12 biji guli. Tengok dekat sini. Ada pecahan, pecahan daripada daripada yang ini kita panggil suatu kuantiti ataupun bilangan. Sekarang kita kena cari setengah daripada 12 biji guli ini berapa biji guli. Jadi sebelum itu sebagai contoh keluarkan 10 jari 10 jari setengah daripada 10 jari adalah bahagian ini iaitu 5 jari. Daripada 10 jari setengah bahagian adalah 5 jari. Jadi sama juga untuk soalan ini nak cari setengah daripada 12 biji guli adalah kamu kena ambil setengah bahagian. Untuk itu kamu kena buat garis tengah-tengah -tengah dekat sini. Kamu kena belah kepada dua bahagian. Okey. Bahagian ini kita panggil setengah bahagian. Bahagian yang berlorek ini kita panggil setengah bahagian. Sekarang kita nak cari setengah daripada dua belas biji guli. Kamu kira bahagian ini sebab bahagian ini setengah bahagian kan? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Jadi jawapannya enam biji guli. Setengah daripada dua belas biji guli adalah enam biji guli. Tapi dekat sini kenapa cikgu tulis darah pecahan? Kalau tak ada gambar macam ini, ada soalan macam ini, 1 per 2 daripada 12 biji guli. 1 per 2 ni pecahan ada daripada 12 biji guli ni suatu kuantiti. Kalau jumpa soalan macam ini, kamu tulis dulu 1 per 2. Perkataan daripada ni kita ubah kepada operasi darab dengan 12. Nampak tak sekarang? Pecahan yang ini daripada suatu kuantiti. Okey, pecahan darab dengan nombor bulat. Sebab itu kita cikgu tulis darab pecahan. Okey, pecahan darab dengan nombor bulat. Sekarang nombor bulat ini mesti per dengan 1. Kamu tengok dekat sini. 2 dua dan 12 dua ini ada dalam sifir yang sama iaitu sifir 2. Okey. 1 2 2. 6 2 12. Bila ada dalam sifir yang sama, kamu boleh mansuh ataupun potong nombor itu secara bersilang. Sekarang 2 ni berapa kali 2 dapat 2? 1 2 2. Jadi potong 2 ni tulis 1. Okey, berapa kali dua dapat dua belas? Enam kali dua dua belas. Jadi potong dua belas ini tulis enam. Sekarang nombor atas boleh darab dengan nombor atas, nombor bawah boleh darab dengan nombor bawah. Satu kali enam enam per dengan satu kali satu satu. Okey, bila pengangka Per dengan nombor 1, kita tulis jawapan pengangka saja. Kita tulis 6 saja. Tak kisahlah nombor mana pun 10 persatukah, 100 persatukah, 1000 persatukah. Bila per dengan 1 saja, tak perlu tulis 1 tu. Kamu tulis pengangka saja. Sekarang jawapannya, 6 biji guli. Nampak tak sekarang kenapa kita buat operasi darab dan kita panggil tajuk ini darab pecahan? Sebab... Ada pecahan daripada suatu kuantiti. Bila ada soalan macam ini, kamu kena buat operasi darab. Pecahan darab dengan nombor bulat. Yang ini kita panggil darab pecahan. Baik, murid-murid. Sekarang kita lihat contoh yang kedua. Satu per lima daripada lima belas. Dalam contoh lepas, cikgu dah tunjuk dah macam mana nak buat secara pengiraan iaitu perkataan daripada ini, kita tulis operasi darab. Sekarang, kita tulis dalam ayat matematik darab. Tulis 1 per 5 darab 15. Sama dengan. Sekarang, tengok dekat sini. 1 per 5 darab dengan 15 pecahan wajar darab dengan nombor bulat. Jadi, nombor bulat ini mesti per dengan 1. Tengok dekat sini. 5, 15. 5 dan 15 ada dalam sifir 5. Tengok dekat sini. 1 kali 5, 5. 3 kali 5, 15. Bila ada dalam sifir yang sama, kamu boleh mansuh ataupun potong nombor itu secara bersilang. Jadi sini 1 x 5 5. Berapa kali 5 5? 1 x 5 5. Jadi potong 5 ni tulis 1. Seterusnya, berapa kali 5 15? 3 x 5 15. Jadi potong 15 ni tulis 3. Okey, untuk darab pecahan kamu boleh darab pengangka dengan pengangka, penyebut dengan penyebut. 1 kali 3 tulis 3 per dengan 1 kali 1 1. Jadi bila per dengan 1, kita tulis jawapan atas saja. Kita tulis pengangka saja sebagai jawapan. 1 per 5 daripada 15 ialah 3. Baik, murid-murid. Sekarang kita lihat contoh yang ketiga. 1, 1 per 5 daripada 20. Pertama sekali, kamu kena tulis darab dekat sini. Sekarang, kita tukar yang ini kepada ayat matematik darab. Tulis 1 1 per 5 darab 20. Okey, tengok dekat sini. Sini ada nombor bercampur. Sini ada nombor bulat. Dalam contoh lepas, dia tunjukkan pecahan wajar darab dengan nombor bulat. Kalau macam itu, kamu boleh darab terus. Tapi untuk yang ini, ada nombor bercampur. Bila ada nombor bercampur... Nombor bercampur ini mesti kena tukar dulu kepada pecahan tawajar. Untuk tukar kepada pecahan tawajar. Sini kamu kena tulis darab. Sini tambah. Sekarang. 5 kali 1 dapat 5. 5 kena tambah dengan 1. Okay, 5 tambah 1. 5. 6. Jadi kamu tulis 6. Per dengan lima. Darab. Dua okay, puluh. pecahan darab dengan nombor bulat. Nombor bulat ini mesti per dengan satu. Sekarang tengok dekat sini. Lima dan dua puluh ini ada dalam sifir yang sama. Iaitu sifir lima. Lima. Tengok dekat sini ada dekat sini. Satu kali lima, lima. Berapa kali lima, lima? Satu kali lima, lima. Jadi satu ni kita tulis dekat sini. Potong lima ni, tulis satu. Berapa kali lima dapat dua puluh? Empat kali lima, dua puluh. Jadi ambil empat ini. Potong dua puluh, tulis empat. Sekarang, Nombor atas boleh darab dengan nombor atas. Nombor bawah boleh darab dengan nombor bawah. 6 kali 4. Sifir 4. Jadi 6 kali 4. 24. Per dengan 1 kali 1. 1. Per dengan 1. Jadi kita tulis pengangkas saja. 24. Jadi 1 1 per 5 daripada 20 ialah... Jawapannya, dua puluh empat. Baik, murid-murid. Sekarang kita lihat contoh yang keempat. Dua, dua per tiga daripada sembilan puluh. Jadi, pertama sekali, sini tulis darab. Seterusnya, tulis nombor ini. Dua, dua per tiga darab sembilan puluh sama dengan Seterusnya Nombor bulat ini per dengan 1 okay, Nombor bercampur ini Mesti kena tukar jadi pecahan tak wajar Dalam contoh lepas pun cikgu dah tunjukkan Jadi untuk menukar nombor bercampur kepada pecahan tak wajar Sini kena tulis darab Sini tambah Sifir 2 Tiga kali dua dapat enam. Enam tambah dua. Tambah lagi dua dapat lima, enam, tujuh, lapan. Tulis lapan per tiga. Darab sembilan puluh per satu. Sekarang kamu tengok tiga dan sembilan puluh. Okey, kalau tutup sifar ni nampak macam 3 dan 9. Jadi 3 dan 9 ini ada dalam sifar 3. Okey, sini ada 3, sini ada 9. Jadi sekarang dekat sifar ni kita kena buat satu petak macam ni. Okey. Sekarang jangan tengok lagi sifar ini. Kamu tengok 3 dan 9. Okey, sekarang tengok ah uh, tengok 3 dekat sini. Satu kali tiga, tiga. Berapa kali tiga, tiga? Satu kali tiga, tiga. Jadi ambil satu ni, potong tiga ni, tulis satu dekat sini. Sekarang, sembilan pula. Tiga kali tiga, sembilan. Berapa kali tiga, sembilan? Tiga kali tiga, sembilan. Jadi, potong sembilan ni, tulis tiga. Sifar ini tulis dekat atas dapat 30. Sekarang nombor nombor atas boleh darab dengan nombor atas, nombor bawah boleh darab dengan nombor bawah. 8 kali 30 ni nombor yang besar kan? Jadi kamu buat bentuk lazim darab. 30 kali 8 Sifar kali 8 Sifar 3 kali 8. 24. Jadi atas tulis 240 per dengan 1 kali 1, 1. Jadi jawapan terakhir adalah 240. Baik murid-murid, sekarang kita lihat contoh yang terakhir. 5 per 7 daripada 35. Langkah pertama, tulis darab Seterusnya, tulis lima per tujuh darab tiga puluh lima sama dengan nombor bulat per dengan satu. Tujuh dan tiga puluh lima ni ada dalam sifir yang sama iaitu sifir tujuh. Tengok dekat sini, tujuh ni. Ada dekat sini. Tiga puluh lima. Ada dekat sini. Jadi tujuh ni satu kali tujuh tujuh. Berapa kali tujuh tujuh? Satu kali tujuh tujuh. Jadi potong tujuh ni tulis satu. Yang ni pula lima kali tujuh tiga puluh lima. Berapa kali tujuh tiga puluh lima? Lima kali tujuh tiga puluh lima. Jadi potong 35 tulis 5. Sekarang nombor atas boleh darab dengan nombor atas, nombor bawah darab dengan nombor bawah. 5 kali 5 25 per dengan 1 kali 1 1. Jawapannya 25. Baik murid-murid, ini adalah sedikit latihan untuk murid-murid. Murid-murid boleh jawab soalan-soalan ini berdasarkan apa yang kita belajar dalam video ini. Sekiranya murid-murid masih tak faham, sila ulang balik video ini. Baik murid-murid, sekiranya murid-murid faham apa yang cikgu ajar dalam video ini, jangan lupa klik subscribe dan bell button. Sekiranya murid-murid suka video ini, murid-murid boleh klik like. Kalau murid-murid tak suka video ini, boleh klik dislike dan beri pendapat dekat ruangan komen. Sekian, terima kasih.